Okay, so hi everyone. So in this video kita akan cover new subtop, new chapter and kita akan cover 4.1 saja. So the new chapter is gonna be forces. So mainly kita dah banyak introduce sikit masa chapter 1 hari tu how is this gonna be work. So kita ada horizontal and then kita ada vertical punya forces. Semua tu kita kena basically kita nak touchy dia punya net lah. Net forces kat sini mainly untuk this uh, chapter. So untuk 4.1 ni kita nak cover basic forces of free and free body diagram. So kat sini kita kalau awak dah nampak dekat sini, kita ada 5 eh, 5, uh, jenis forces, kita ada weight, tension, normal force, friction dan external forces. Okay, and then second part kita akan belajar macam mana nak sketch uh, sketch free body diagram and then C to determine static and kinetic friction. Okay. So this thing uh, static and kinetic friction di bawah di bawah friction ni lah forces of friction. So okay, keyword je dekat sini awak tengok ni untuk A ni identify the forces acting on a body. So basically in form ni kita nak tengok forces yang terhasil ke dalam satu objek. So body ni it can be an object or anything. So basically everything is an object jugalah. Kita pun boleh kira uh, body ataupun objek boleh tapi kalau kita ni macam ramai orang, orang tak suka tak suka lah dipanggil objek manusia ni tapi it's still a body lah kita ada mass kita ada everything so we consider it as an object okay alright let's look at what is forces first so force is something that is capable of changing an object state of motions okay so kalau kita tengok dalam Melayu dia so changing an object state of motion. So maksudnya dia mengubah arah. So, motion tu maksudnya pergerakan lah ataupun arah. So anything yang akan uh, membuatkan satu objek tu betul bergerak ataupun daripada statik dia bergerak daripada dia tak bergerak jadi bergerak ataupun contoh dia bergerak dari kanan ke kiri pun disebabkan ada salah satu faktor itu ah uh, faktor luar ke faktor dalam ke itu adalah forces. Okay. And then force is a push or pull upon An object resulting from the object interaction with the other object. Okay, yang ni this one mainly dia nak cakap contohlah kita ada contoh. Uh, kita sepak bola. So, bola for the first kicker, dia sepak ke kanan. And then suddenly, the other kicker sepak ke kiri. So, adalah dia cakap from interaction with other object. Maksudnya, with other object tu uh, dalam contoh ni adalah bola dengan kaki. So, in the first place. Yang the object dia, sepak ke kanan And then the suddenly Bola tu memang bergerak ke kanan And then suddenly kita tukar Arah tu kita sepak bola tu ke kiri Bola tu bergerak ke kiri sekarang Sekarang ni objek je between Bola dengan kaki tu Ataupun boots ke tak isahlah Kasut bola tu kan Same thing lah yang berkontak with each other So itu macam tadi push kan, yang tadi kita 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 push lah bola tu ataupun pull. So basically kalau Google online pun yang dekat cakap definition of force ni adalah push and pull of an uh, of a state object. Okay, basically dia nak cakap benda ni lah. Tapi it doesn't, it, it, didn't, that definition it didn't cover the very much well, or very wide of the forces lah. Sebab kita kat sini, kita akan cover macam ni kalau orang nampak ni. Kita ada lima dekat sini. Lima type of forces. Alright? Alright. So kita tengok then, one, the, the third point is going to be Force is vector quantity. So, ingat vector quantity, apa yang main peranan adalah dia punya direction. Ataupun dia punya bahasa Melayunya arah. Maksudnya, kita ada horizontal, nanti kita ada vertical. Ataupun kita paksi X dan paksi Y lah. So, kalau paksi X ke kiri, akan ber, kalau motion in, ataupun pergerakan ke kiri adalah negatif. Kalau pergerakan ke kanan ataupun motion to the right, it's gonna be positive in magnitude okay Ah, uh, ni ramai orang clear ni magnitude dengan dan juga value magnitude dan juga value adalah benda yang sama it just a synonym benda tu synonym sahaja okay ni tak ada bahasa Melayu nilai alright tapi in physics ni memang kita akan banyak pakai uh, words of magnitude okay alright And then, okay, for SI unit ni adalah, biasanya kita akan jumpa ni, Newton, Ah uh, N untuk unit forces lah N ni biasa kita pakai tapi boleh jadi juga untuk kilogram meter uh, meter S negatif 2 ni di mana terhasil ni daripada derive derive formula atau derive quantity lah Ah uh, kalau awak ingat balik chapter 1 derive quantity dengan derive uh, unit semua ni derive unit kita lah so ni kg kita tahu adalah mass so simbol dia adalah, adalah M and meter, meter S negatif 2 adalah Hasilnya daripada acceleration So, actually, F is equal to MA. So, nanti cover kita akan keluar balik F equals MA ni on the second subtopic. Alright. So, kita tengok dulu. Kita, kita ada uh, basic forces on a body, eh Okay. So, bila kita ada dua body, maksud kita ada dua jenis macam tu lah. Uh, maksud kita ada dua jenis. Uh, contoh, body A akan ada jenis-jenis dia. Body B akan ada jenis. Depends pada situation masing-masing. Okay. Tapi... Okay Setiap objek wajib ada ni Wajib ada weight Dan juga selalunya normal force akan ada Tapi semua objek akan ada weight Weight ni wajib Dan kebanyakannya akan ada normal force juga, juga Okay Tapi I didn't say that Wajib ada normal force I just say Depends on the situation lah Tapi wajib mesti ada weight Dan kebanyakannya selalunya mesti ada normal force lah Selalunya Okay Weight is a gravitational force acting on the body itself. Okay, maksudnya ni basically kita cakap weight tu lah Weight dengan mass ada different thing eh Sebab dalam weight kita ada mass dan juga gravitational forces So basically Kita gravity tu kita tarik ke bawah So there is a force actually in there With the mass of our self ah uh, Kita punya berat lah ataupun tak kisah lah, anything But anything yang dalam muka bumi Dekat-dekat dekat bumi ni Earth There is gravitational forces which is magnitude je lah G is equal to 9.81 meter as negative 2 Alright, second negative 2 Okay, and then the magnitude of the weight is given by Okay, ini formula dia lah W is equal to MG Okay, ini simple saja Kita akan banyak from the previous chapter And then where G is the acceleration of due to gravity And then very slightly with the altitude Because the weight depends on the strength of the gravitational field Okay Alright, ini saya nak tunjukkan contoh yeah? Kita ada dua jenis contoh dekat sini di mana kita ada contoh pertama, ni contoh pertama, contoh kedua and then ni contoh yang ketiga. Okay, ini cara kita nak lukis free body diagram ya. Yeah? Okay, free body diagram. Di mana kita ada dekat sini, first, the first contohnya dekat sini. Kita ada satu blok. Ni. Blok ni atas surface eh atas surface kat sini kita letak atas permukaan saya tanah ke bawah meja ke apa kan so macam saya cakap setiap objek yang ada mass okey di dalam bumi akan ada weight so arah weight ni sentiasa ke bawah ke bumi so kita assume macam ni atas tanah kan so kita assume ni memang ke bawah ataupun atas meja pun tetap dia punya direction dia tetap ke bawah okey walaupun awak punya objek tu saya ingat sikit ke Saya ingat ke mana ke Dia punya tu sentiasa ke bawah Ini adalah untuk free body diagram lah Kita nak tu lukis dia punya direction And then Number two Kita kalau tengok Kita ada plane dekat sini Kita letak objek kita tadi Ke blok tadi dekat sini Tapi saya ingat Sekarang ni saya ingat Tapi macam saya cakap Tweet tetap ke bawah So dia punya arah tetap dekat bawah Straight ke bawah Macam-macam tu Walaupun objek kita sengit Tapi sebab gravity tetap sentiasa tarik ke bawah directly to from uh, a professional to the earth. And then tengok contoh tiga sama juga. Cuma kita saya ke kanan. Weight tetap dia ke bawah. Tarik dia ke bawah. Okay. Ini this is how you use uh, for free body diagram. Macam mana nak lukis dia punya error. Alright. Ini yeah, supposed to buat cover sikit dalam masa sekolah dulu. More to recap, session lah. And then second kita nak tengok normal forces. N. Symbol the N eh. Yang tadi tu W besar. Add when a body is in contact with a surface. Okay, ini key point dia. Eh? In contact with a surface. So, normal forces ni jadi bila, uh, apa bila, uh, an object tu, dia contact dengan any surface. Kalau contoh, kita okay, ada satu contoh ni di mana, objek kita ada satu blok ni. Kan? Tapi, dia, dia tergantung. Ada tali, ada papan kan. Okay. Sekarang ni, kita ada weight je ke bawah. Dan kita ada satu lagi yang ni tension kita akan cover. Uh, sorry, dia kat sini. Kita ada tension kat sini. Our body, sorry, my bad. Uh, nanti ada dua. Okay. So, basically ada kat sini. Tension kat sini. Tapi kita tak ada normal force. Sebab dia tergantung. Dia tak in contact in any surfaces. Right? Uh, the one. Okay. So, yang kita nak tengok sini, okay, mesti in contact with a surface, any surface. So, bila ada surface, kita ada weight ke bawah, dan kita ada normal forces ke atas. Ha, ni always perpendicular 90 degree to the contact surface. Ha, ini penting ni. Di mana direction kita nak lukis dalam free body diagram nanti. So, contoh macam tadi, kita tengok balik, ada block, block bawah ni first situation. Dia cakap, mesti 90 degree with the contact surface. So, ini contact surface kita. Okay, yang ini. And then, dia kata mesti 90 degree. So, ini 90 degree. So, the straight ke atas lah. Dapat 90 degree kat sini. So, arrow dia ke atas and kat sini. Ha. Macam weight tadi kan. kita Okay, tengok contoh kedua pula. Macam weight tadi, dia tersesat ke bawah. Tapi N, ah uh, yang N ni, dia mengikut surface area kita. So, surface area kita yang kat sini, yang contact dengan objek sekarang ni adalah plane. So, plane kita macam ni. So, kalau 90 degree, macam ni lah So 90 degree Naik ke atas macam ni Dapatlah kita punya Normal forces sekarang ni Dia punya direction Sama juga nombor 3 just, just, just Saya ingat ke, ke, ke kanan So the In contact surface ni So surface contact dia adalah ini Bukan yang ini Yang ini Surface contact untuk plane Yang sekarang kita nak tengok Objek yang ini ni Yang block ni So the block ni 90 degree sini Naiklah atas Dapat dia punya Normal forces Alright Okay Then also known as reaction force lah Ini biasa jarang keluar Tapi kalau awak tengok buku rujukan Mungkin ada juga keluar Ataupun di internet So dia panggil reaction force Normal reaction Normal, uh, normal force is not necessarily Always equals to the weight of the object Okay Haa uh, ini More cover ni kita akan cover dalam Haa uh, Uh, subtopik 4.2 di mana kita akan tengok uh, state of equilibrium, uh, equilibrium ataupun state of rest Newton's motions law ok daripada ni kita cover next one so ni sedangkan cover tadi eh tadi contoh dia macam mana quite exactly sama macam ni walaupun plane dia 19 degree tapi surface area dia tetap ada cuma in this case weight dia tetap ke bawah ha. Uh, tu punya weight tetap ke bawah macam ni in this case kita punya weight ke bawah masih lagi ke bawah sebab kita tarik. Uh, gravity tetap tarik ke bawah walaupun plane dia sini tapi end kita sekarang ni dia in contact surface dia dengan taksi sini this is our contact surface area so 90 degree dapat ngam ah uh, lah ini kita punya and ini cara lukis saja yang ni yang saya dah cover tadi pilih yang na uh, uh, before ni sama saja cara lukis dia End dengan w okay Moving to the third one, di mana kita ada tension. Okay, tension is the force in a cord ataupun string that pulls on a body. Okay, basically kena senang cerita ni nak cakap string uh, adalah tali lah. Tali ataupun rope ataupun string or rope, tali, string ke any, tali gitar ke apa ke itu semua string lah. Uh, that kind of string. Okay. Always directed away from a body and along the cord. Okay. Biasanya kita ada tension ni masa di mana kita pegang satu objek ni. Kalau kita tengok ni contoh ni, kita ada objek sini dan kita ada satu tali kat sini yang pegang yang menang yang, men, apa? menggantungkan blok kita kat sini. So kalau kita lukis tadi free body diagram ni, so kita ada W Sedar saya ada W ke bawah. Okay kita ada W. Kita ada normal forces tak? Tak ada. Sebab there's no surface area in here. But instead kita ada kat sini kita ada tension. Kita ada tension kat sini So dia kata tadi The second point ialah Always directed away from the body uh, From a body and along the cord uh, ha, Maksudnya sekarang ni Dia punya direction dia Ke atas Sebab dia kata Directed away Bila masuk dengan directed away ni di, Dia macam Keluar daripada body tu ha, Macam ni Macam kita tak boleh lah Buat arrow dia ke dalam Macam ni Sebab macam tu dah salah lah So sebab dia kata Directed away So basically tension ni Kalau bahasa Melayu adalah ketegangan So kita nak kata kira berapa tegang yang tali ni Yang memikul uh, memikul berapa berat benda tu lah So ketegangan tu adalah kira forces juga Okay In English kita call it tension Okay Okay That's good Okay So ini tension then The tension pulls opposite direction At either at the end of the attachment With the same magnitude Ah, ha. Ini yang uh, ni uh, keywords yang sangat penting satu lagi sebab kita akan pakai banyak guna this one. Opposite direction and either end of the with the same magnitude. Ah, ini yang penting ni. Maksudnya dekat sini sekarang ni kita actually kita ada dua objek ya dekat sini. Kita ada object one. This is this another. This is object one. Objek tu lah sebab dia tak penting yang penting. Inilah object kita punya object second object. Okay Sekarang ni So second object kan So direction sebab tu Kalau awak nampak dekat sini Merah ni adalah The second tension So Object kita sini So tension dia ke Ke arah Arah ke sini lah T2 So kita label kat sini T1 Yang this one for ni Adalah T1 And this one adalah T2 Okay Sebab dia directed away From the body So ni body kita atau objek object So dia mesti keluar Macam ni So sekarang okay, ni kita ada dua arah tapi dekat sini dia cakap same magnitude ya same magnitude maksudnya value yang sama tapi direction yang berbeza ha maksudnya kita akan ada positif dan negatif so kat sini contohlah sini so macam saya cakap kat sini contoh T1 kita ada 20 Newton T1 positif sebab dia ke atas bergerak ke atas pergerakan dia Orang pasti y kan ke atas positif saya cakap 20 Newton so sebab dia cakap same magnitude sebab tali yang sama ataupun string yang sama dia masih pada string yang sama Therefore dia punya tension All along the way Maksudnya kat sini ke kat sini Kat sini kat sini, kat sini Along semua point ni Semua 20 Newton Ah, uh, Itu yang dia masukkan Now uh, This statement So T2 ni ke bawah So T2 ni adalah Tapi dia bergerakkan ke bawah kan So negative 20 Newton Dapatlah dia punya nilai kat situ Sebab tu dia cakap lagi Same magnitude tapi opposite direction Maksudnya dia punya nilai, nilai sahaja Tanpa mengira bila cakap kita pasal magnitude ni dia mengambil nilai tanpa uh, mengira dia punya apa uh, okay. dia punya direction positif ataupun negatif okey uh, tapi ini ni in dia akan opposite direction so kita ada tahu satu positif dan negatif alright okey selesai yang itu so kita tengok nombor yang fridge okey tengok kan. Hmm. so Friction is a retarding forces that resists the motion of a body as it slides over the rough surface. So basically, macam ni, friction ni kita dah lah. Ah ha, geseran apa semua tu. Maksudnya kalau kena senyang contoh yang senang macam kita tengok block ni lah. So kita nak push a block ni on a smooth surface. So senang je. Tapi friction dia sebab friction dia low. So tak banyak tak tayang nak pakai banyak energy kat sini ataupun forces. But, in this case kita ada rough surface. So, kasar lagi, lagi berat lah kita nak tolak block, uh, this, uh, this block Lagi susah. Lagi banyak friction dekat sini. So, nilai friction forces akan tinggi. Simbol dia adalah F kecil, ya. Eh? Haa, uh, ni awak kena ingat. F kecil. Okay. Factors affecting friction forces. ah uh, tapi, yang, sorry. Yang ni terlupa cover ni. Okay. Ini adalah key point satu. Directed in the opposite direction. Okay. Ini maksudnya kita nak lukis kalau kita nak lukis dia punya free body diagram, kita lukis kat sini kan. Contoh sini ada ni block kan kan. Block ni kita ada dia bawah. Kita W. So ada contact in contact surface macam ni kan. So kita ada satu lagi force ke atas adalah kita ada N. Okey. Satu lagi sekarang ni small push. Kalau small push ni tolak ke kanan kan. So kita ada F pull. Tapi F pull ni kita cover dalam external forces nombor 5. Tapi saya tunjuk dulu lah. F pull dan satu lagi motion kita sebab kata, always directed in the opposite direction to the motion of the body maksudnya kalau bila cakap motion ni so cakap pergerakan ke kanan so kita punya friction force tu akan opposite of nah, dia punya akan arah bertentangan dengan kita punya pergerakan so sekarang ni pergerakan kita ke kanan so kita punya friction force kita adalah ke kiri Okay, saya tengok yang ni pula So, the second one kita ada still sama, kita ada N Kita ada W Okay, kali ni bit push So, push tetap ke sini So, kita ada F, push Okay, sorry ni sepanjang push juga ni Haa, sama lah So, friction dia Pergerakan kita tetap ke kanan lah So, motion kita tetap ke kanan So, ke sinilah dia punya Mesti opposite direction So, kita ada kat sini F This is how you draw the free body diagram Okay Ni Sir nanti Sir kenapa Apa perlu free body diagram ni nah, Nanti kita nak kira lah Kita nak kira dia punya net force ke Ataupun certain center force Kita akan pakai lah Di mana kita akan oh, Total pasi X Dengan total pasi Y tu Buat pati gristerium Apa semua tu Yang kita buat pasal Masa chapter 1 hari tu lah Ah, ha, Masa ni kita guna balik Ni uh, free body diagram ni Okay Alright So factors affecting friction force Type of surface Uh, the surface of uh, press friction force is directly proportional to the normal reaction force Okay So This one keyword the friction force is directly proportional to the normal reaction force Therefore kita tahu F ni Is directly proportional to the normal reaction force Therefore kita tahu formula dia lah Nanti kita nampak formula ni Nampak ni Dekat sini kita ada Dua formula ni untuk lagi, kita akan ada sini. Apa yang nanti kita cover. So, basically, under friction, kita ada dua jenis. Dua jenis friction. Satu static friction. Satu lagi, kinetic friction. Di mana ada sini. This one. Dan satu, the first one, static friction. Okay. Nama pun static. Kita cakap, kita tengok dulu pasal static friction. Nama pun static friction. So, maksudnya, benda tu tak bergerak. Okay. So, kita ada V equals to 0 velocity equals to zero sebab tak ada pergerakan. Okay. Di mana selalu so, contohnya bila static friction ni di mana contoh kita ada contoh lah kita ada block ni kan. Kita ada block satu sini dan kita letak satu uh, saja ni plane. Yang ni kita punya block. Nah uh, Yang square ni kita punya block. Tapi block ni kita letak kat atas ni dia tak bergerak sebab plane ni kat sini contohlah kita letak rough surface. Tapi dia awal-awal kita letak dia tak bergerak. Disebabkan friction dia agak kuat Jadi sampai blok tu tertahan sikit sekejap Pada awal-awal dulu So itulah dinamakan static friction Sebab dia kasar sangat Kalau awak tengok pernah tengok dulu Awak letak lah barang atas kertas pasir ke apa Condong tu kan ha, Ada ha, kata satu certain item lah Depends pada mass dia lah Untuk forces dia Boleh kurang tak tak cukup nak lawan Dia punya friction force tu Okay Kalau dia sangkut je kat atas ni Tak boleh bergerak Okay Alright. That's okay. Alright. Uh, is the friction forces between two objects. Okay. Ni sama lah. Ini contact where they, when there is no motion. So, memang friction force ni mestilah dekat, mestilah between two objects lah. Maksudnya, surface area dengan objek kita lah. Uh, that's, that's mean the two object. Fs met. Uh, okay. So, state state friction kita letak, kita simbolkan as Fs kan. F, S kecil. So, S to stand for static friction. Okay, FS must have different values up to some maximum. Ah, okay, ini depends pada position dia, static friction ni. So, static friction ni, uh, okay, yang ni kita nak tengok ni, bila dia maximum. Okay, maksudnya, FS ni akan jadi maximum bila, apa bila, blok kita ni, kan, kan saya cakap tadi, awal-awal tadi, dia tak bergerak. Tapi, in somehow, dia akan bergerak balik ke bawah. Dia akan slide juga, slightly ah uh, sebelum Ujung-ujung betul-betul right, right before dia punya block kereta ni bergerak itu dah time tu dia punya paling maximum static friction dia lepas start dia dah bergerak dia akan jadi dah apa dah dynamic ataupun kinetic friction already Okay sampai the before dia masih stop last kali lah right in the second Okay tu bila kita cakap maximum position for static friction so formula ni adalah ni So kita ada FS ni simbol ni Micro S ni adalah Di mana kita, kita panggil Coefficient of static friction And ni adalah normal forces lah Okay ni dekat kat sini dah ada dah explain kat sini so kita ada coefficient of static friction coefficient ni biasa soalan ke bagi coefficient ni depends pada surface kita so lagi kasar surface tu lagi tinggi dia punya coefficient dia doa uh, coefficient of static friction. Biasanya kadang dia bagi ataupun kadang dia tak bagi. Kadang-kadang dia bagi dia bagi terus nilai nilai uh, static friction tu. ah uh, tu depends pada soalan kadang dia mungkin dia suruh awak cari normal force ke ataupun dia suruh awak cari uh, dia punya coefficient. Di mana soalan lah. Okey. Tapi selalunya soalan akan bagilah static friction ni. Okey, so awak tak perlu hafal benda tu. Benda tu biasanya awak kena kira. Okey. And N stand for the normal reaction force. Okay. Second one adalah kinetic dynamic friction. FK. Okay. Ini simbol FK ya. Eh. So, K stand for kinetic and kinetic friction. Di mana V kita constant. Kita ada velocity yang constant. Maksudnya, dia bergerak state from initial to final. Velocity yang sama. Itu dimasukkan V constant. Eh. So, initially 10 meter per second. Final pun 10 meter per second. Itu contoh. Itu eh. uh, dimasukkan V constant. Maksudnya acceleration tetap kosong. Okay. Is the friction forces exist be, between two objects in contact when there is relative motion? So, beza dia tadi. Uh, ada yang definition for static friction. Adalah ni hmm. hujung ni lah. Yang ni ada kira relative motion. Yang masa static friction adalah no motion at rest. Itu je. Boleh bezakan lah. Tapi, by nama dia pun kita biar tahu dah. Static tak bergerak. Static friction Kinetic friction maksud ada pergerakan lah Kinetic ah tu okey ah ini ah uh, ni yang sama sama, sama macam tadi Saya dah explain so direction dia always opposite of the motion lah okey ini formula dia asal sama cuma kita dah tukar simbol lah kat sini so kita ada coefficient of kinetic friction and n still normal reaction forces okey ah uh, ni macam saya dah cakap tadi this, this point values of um uh, coefficient static friction and coefficient of kinetic depends on the nature of the surface in contact so depends pada type of surface area kita lah so ini uh, ada contoh ni ah uh, table ni awak tak perlu hafal eh ni just contoh saja So, macam dia cakap ni rubber on a concrete dry concrete so kinetic friction dia tinggi static friction dia pun tinggi ha uh, ni makin lama makin ke bawah makin ke bawah macam ni kita steel on ice icin set Ada friction tapi sikit sangat So biasa smooth je Tapi at like, somehow dia akan berhenti juga Disebabkan friction uh, Unless kalau benda tu memang smooth Tak ada friction langsung Benda tu akan bergerak at constant velocity sahaja lah ada benda yang stopkan dia Sebab itu kami tengok apa nanti Alright Last one adalah external forces. So external forces kita ada dua jenis saja lah. Sama kita ada full uh, pull forces ataupun push forces. Uh, so kita ada uh, ni memang ikut dia punya arah je lah. So contoh macam kita kalau kita push ke kanan. So kita punya direction dia follow follow dia punya motion je lah pergerakan dia. So kalau kita tolak dia akan Contohlah uh, contoh lah macam yang kita ada tadi. Ini tolak kan. So dia punya ni ke kanan. Kalau kita tolak, tolak dari sini, tolak dari sini So dia punya, dia punya arrow dia adakan ke kiri lah Sepatutnya Macam ni ah uh, Sepatutnya akan ke kiri macam tu lah Depends pada arah mana kita tolak ataupun kita tarik ah uh, Biasa tarik memang dia ikut arah tarik tu lah Kalau push tu kena, -kena tengok juga Mana dia push push tu dia mana Okay Senang saja. Oh, kebal. Alright. And then kita ni uh, how to draw a free body diagram. So tadi basically along the way saya dah tunjuk lah. So just nak tunjuk contoh sahaja. So kita ada few few contoh kat sini. Di mana? Direction of arrow represent direction of force. Eh, Kau kat sini contoh dia kat sini lah banyak lah. So ini saya tunjuk ni balik. So initially kita uh, contoh pertama ni. Okay ni ada body. Kita ada objek ni objek. On a surface area. So kat sini by default kita memang ada W. Okay. And then by default sebab dia in contact with surface. So 90 degree. So inilah ke arah atas ni kita punya normal forces. So kat sini mungkin dikatakan ada F. F besar. Ah, sorry saya lupa nak mention. So untuk F pull ataupun F push ataupun cakap external force ni. F dia F besar. Eh. F kecil untuk friction fiction ni depends sebab state fiction ataupun uh, kinetic fiction ni tu ni kita let's say f pula o f push any fiction f k Or f s okay uh, ni senang saja alright Then tengok, okay, free board game on for object in no motion. Ni ada ada pergerakan pula. Sebab kan yang ni F pole ni kita tarik ke sini ke kanan. So tengok free body dia, diagram dia. Kalau kita nak lukis Awak boleh lukis terus dekat sini Ataupun awak buat asing macam ni Macam soalan ni Dia buat asing Daripada body tu So kalau awak nak terus Dekat soalan ni pun boleh terus. Macam ni Kita lukis terus Ini W Ini kita dah ada N Dan satu lagi F ke sini lah F pula F apalah Tak kisahlah Okay Macam saya tadi Okay macam kita rasa cakap Haa uh, Tadi kita ada Haa uh, Kita nak Kita nak totalkan punya forces Macam Contohlah lah Soalan minta Fnet Fnet tu ataupun Dia nak minta macam mana Last kali pergerakan Macam mana uh, Last kali force dia macam mana dia Dah Satu tarik atas Satu tarik bawah Satu tarik kiri Satu tarik kanan Okay last kali macam mana Pergerakan dia uh, ada Berapa banyak forces Yang dah dia tolak-tolak tolak tambah Tolak tambah berapa Dah sekali Haa uh, Itu dia masukkan Fnet lah So kita tengok Mesti tengok Okay Awak ada dua cara Macam cara ni biasa dalam nota Memang semua dia pakai table lah Awak nak pakai table tak ada masalah Tapi macam saya ajar Saya buat terus ni So Kita padam ni Kita balik-balik Okay So kita Kalau kita nak lukis ni So kita totalkan Total forces kan, total pada part, part CS So kita tengok part CS kita ada apa Kita ada F saja. So F sajalah ah, so total pada kita tengok total total pada paksi y. Kita ada n n yang positif sebab n belah atas tu to, tolak dengan w kita. Therefore ah nanti awak buatlah nak f net tadi f net is equals to particle theorem. So total forces pada paksi x tambah total forces pada paksi y. Ah yang tu particle theorem baliklah. So kalau minta ada reaction so tan ah theta tangent f y total f y total f wing f x ni ni awak dah belajar balik pada chapter yang tu lah okey pada balik okey betul tengok second contoh pula no b pula di mana okey ni pada balik alright so ni kita ada span ni bergerak ke kiri So kita ada ni tetap kita ada weight ke bawah Dan kita ada normal forces ke atas Tapi kali ni kita ada rough slowing down on, on friction So friction, so pergerakan kita ke kiri ha, So friction kita ke arah kiri Mesti opposite so, Kita ada F kat sini tapi kat sini dia tak mention Sebab dia cakap velocity Dia tak cakap benda tu pull ke dari di push ke So kita assume tak adalah Memang kita ambil situation dekat time tu je Dia dah tengah bergerak Okay. So total part CS adalah kita ada friction forces friction forces saja. So ingat uh, untuk part CS uh, yang positif adalah kita ikut arah air, uh, acceleration kita. Okay. So arah acceleration kita kali ni memang ke kanan. So F kita uh, kalau nampak uh, nampak ni dia ada bagi simbol A ni. V ni uh, velocity dekat sini Mas Maksud, Maksudnya dia decelerates at the same time lah So this acceleration kita sini Cukup ikut R acceleration Cukup kalau R acceleration ke kanan Maksud ke kanan positif Kalau acceleration kita ke kiri Ke kiri yang positif So kanan akan jadi negatif So Fx kita akan jadi kat sini adalah F Dan ni kita untuk Fy kita akan dapat lah So N tolak W uh, So carilah F ni macam sama-sama boleh Okay Alright. So kita tengoknya second third object pula di mana kita ada pada balik Ini tadi sudah buat video banyak kali dah. Lepas tu audio tak terrecord. Bodoh tu. Okey an object accelerating to the right with a force applied at an upward angle. Okay, so okay, kita lukislah lukis lah objek sini. So kita ada W, kita ada N, dan kita ada pull kat sini. Okay, F. Dan dia kira ada aff friction tak? So masuk kita assume tak ada friction sebab dia pakai roda kan apa semua. Okay, so ni kita punya free body diagram. So, ingat, saya so, cakap, Bila dia ada angle. So ini angle 30 senang-senang saya senang lukis ni lah So kita ada W Okay So actually kita boleh resolve F ni pada paksi Y Dan paksi X Okay So nanti kita akan ada satu forces ni Di mana Okay ini adalah kita punya Fx punya F Y therefore kalau kita tahu total kan pasif S total pada total force pada pasif S sama lah dengan kita ada F S sahajalah kat sini ataupun kita kalau kita kembangkan ingat boleh kembangkan so kita ada cos ini kan so ingat untuk pasif S kalau angle jatuh pada pasif S so kita, kita guna dulu F cos 30 ok satu lagi kita ada FY total pada pasti FY adalah N tolak W Ah ha, Belum settle lagi actually Salah Terlupa Saya terlupa So kita ada Atas tadi kita ada dua Kita ada Allah Kita ada N Kita, kita ada FY Dan kita ada W So kita ada tiga komponen pada pasti Y So N tambah FY Tolak W Okay, so kembali balik N tambah f sin 30 tolak w okey settle untuk this one okey ha sama je dekat sini dekat sini tambah negatif f ke apa ke okey <coughs> okey Ha, ni dia tunjuk balik lah, macam Pantai Theorem Apa macam mana nak cari FY sign tu Aa, Ni saya dah explain lah masa chapter 1 hari tu So F ni formula F ni guna Pantai Theorem Nak cari angle boleh guna tangent F -Y. Total lah sorry Total FY over total FX Okay Tengok D pula ha. Dah balik sini this one Sempit Okay Jadi di mana Okay Kita lukis 40 gram So ingat kita ada weight Sentiasa ke bawah Okay ah uh, Yang normal force ni 90 degree dengan Dua kita face area So ini kata sini Normal force Acceleration ni sini Without Dia kata without Friction So tak ada friction So kita ada N dengan W saja kat sini So kalau kita lukis free body free body diagram so, so kalau tengok awak tengok ada ada kawan nak belajar ataupun dari sekolah lama ke ataupun ada buku, buku rujukan apa internet banyak yang di robot, dia buat dia buat sini and dia sengatkan w kat sini okey actually kalau awak nak buat sekadar untuk buat calculation awak tak ada masalah tapi untuk free body diagram punya markah awak tak dapat markah sebab konsep kat sini salah sebab kalau awak lukis macam ni Sebab awak cakap maksudnya kat sini W ni sengit ke sini Kalau by definition adalah W sentiasa ke bawah Dia mesti towards the earth Mesti towards Mesti terus, terus ke bawah So sekarang ni awak cakap W ni sengit macam ni Salah lah So kalau awak nak lukis free pada game dia Awak kena tulis macam ni So kita straightkan W ni Yang kita sengit adalah N kita Ah, uh. ini angle ni contohlah kita dapat 30 uh, Betul bagi 30 kan ah, ha. So ini kita dapat CS Dan kita ni kita dapat CY Okay Di mana N ni kita boleh resolve uh, Apa Sorry Sekarang ni Apa yang Kita nak paksa Mana paksa CS Ada paksa CY adalah Di mana kita nak uh, Ini kita nak jadikan ah, uh, mana kalau tengok tadi plane kita kalau walaupun tengok sinilah Okay, senang sikit pening kat sini nanti. Okey. Uh, pen tadi biru dulu. Eh, jap. So, kita ada tadi macam ni kan. Tadi straight. Di mana? Yang ni kita buat merah So kita follow N tu sebagai N tu kita sentiasa jadikan dia punya paksi Y. So kita tarik ke ni ke bawah. Ah, ha, yang ni. So ni kita punya ni paksi S lah. Pak, ni. N ni sentiasa paksi Y. So yang ni angle dia adalah. Uh, angle ni kita nak cari. Tapi yang yang dia bagi kat sini kalau awak tengok kan. Ni straight kan. Ah, uh, ini angle 30. So Ujung ni adalah Angle ni kat sini 30 degree ha. Jadi Yang ni 90 Jadi boleh tak kita dapatkan angle yang dekat sini Boleh lah Sebab total angle pada Ni adalah 180 kan So 180 tolak 30 tolak 90 Kita dapat lah sini 60 Okay Ini actually dapat balik 30 Sebab ini adalah Kita tengok ni 90 kan 90 degree Dapat balik 60 tambah 30 dapat 90 degree balik So ataupun kalau awak ingat Kalau ada tiga segi nanti Kalau ada ada AK angle Di mana This one dengan angle ni akan sama Akan sama dengan angle ni So sini sini 30 Yang di luar ni akan jadi 30 juga Degree Okay Sekarang ni 30 degree ni yang kita nak pakai ni so, Dia dekat angle yang dekat sini Allah Okey, So contohlah kita nak lukis fee pada kita nak lukis okay. So total pada pasi S adalah di mana kita ada So W ni kita boleh resolve pada sini W X Yang ini kita boleh resolve pada W Y Okay So untuk pasal kita ada W lah Di mana W ni kita guna W Cos cosine sin ha, Kita nak pakai angle yang mana So kalau kita nak pakai angle yang jatuh pada paksi asing adalah 60 So cos 60 Ataupun kita boleh pakai sama dengan Kalau kita pakai 30 tadi Sebab 3 tapi 30 tu angle tu jatuh pada paksi Y So W sin 30 ha, uh, Ni all eh uh, So total pada paksi Y pula kita ada N Tolak WY So n tolak w y ni kita ada boleh buat sama dengan w sin 60 o, ataupun w cos 30 ha ni itu one lah eh setel untuk this one okey uh, ni semua net resultant force apa semua yang tercover tadi lah okay ah ha, ni contoh je dia nak tunjukkan macam mana tambah tolak ni So if both forces are working in the same direction we add them together So macam ni kita ada F A dengan F B Same direction So tambah je lah untuk jadi punya resultant force Okay another, another name adalah untuk resultant force ataupun net forces adalah maksud yang sama sahaja eh Haa dia maksudnya dia nak total forces tu So The same action Dan ni tambah sajalah So F net kita 6 Newton Senang So kita tahu Pergerakannya total ke kanan Okay Then If the forces are working In opposite direction So kita ada FB ke kiri FA ke kanan So Macam tadi So total force C Pada pasi Pasi S ni adalah ah uh, Yang ke kanan positif Yang ke kiri adalah Negatif So kita dapat Lastly Kita dapat 2 Newton Sebab 2 atau 4 negatif 2 kan so f net kita pergerak direction dia to the left ah uh, bukan mention kalau minta direction cakaplah to the left ah uh, macam ni okey kalau tu dah mention pula kat sini ah uh, boleh nampak ah uh. So of the uh, the component So sini kita ada F2 F1 So locus yang free body diagram Kita akan dapat macam ni lah And, Sebenarnya, contoh ni pull lah uh, Push force So Arah dia mesti ke bawah tarik atau to -tolak ke bawah Dia sebab kita tak boleh Arah ke macam ni Tak boleh So dia ke macam ni Dia mesti ke luar Arrow dia keluar Tak boleh arrow ke dalam Untuk free body diagram Okay uh, Ni dah tengok ni Awal dia tengok contoh dia Macam mana dia buat Right Okay Alright Itu sahaja Untuk 4.1 Nanti awak boleh jumpa, cuba-cuba dulu untuk SSS 4.1 eh. Thank you everyone.